This is La Vie en Roses. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see La Vie en Roses. When you press me to your heart. Hashtag Hutan Talk. Hai, kita sampai sudah. Thank you yang sudah follow saya. Kiralah kamu dari Sabah, dari Sarawak, dari Semenanjung, dari Indonesia, dari Brunei. Thank you. Wah, bagi saya ini ramai betul nih. Lately makin banyak orang tag saya di video-video post sendiri pasal haiwan, pasal tumbuhan, pasal hutan. Thank you yang sudah tag saya. Saya happy nampak orang start post-post begitu sudah. Saya nampak juga tuh semua. Sorry kalau saya tiada bagi respon. Teruskan post-post benda-benda yang begitu untuk kita belajar sama-sama semua. Saya happy kamu tag saya. Tapi lagi bagus kalau ramai orang boleh nampakkan. So now I think we should start to use hashtag. Kita try guna Hutan Talk. Hashtag Hutan Talk. So siapa-siapa yang mau tengok pasal hutan, pasal binatang, pasal tumbuhan, pasal haiwan, boleh klik itu hashtag saja and then orang akan nampaklah. Instead of saya satu orang saja nampak atau beberapa orang saja nampak, mungkin kalau kita guna hashtag, maybe more people can see it. Based on experience saya bercakap pasal hutan, dia tidak limit bercakap pasal haiwan sama tumbuhan sejala. Dia akan berkait dengan orang yang ada di sekeliling dia. Pasal culture, pasal law, pasal banyaklah dia berkaitan history apa semua. So saya rasa itu satu permulaan yang bagus untuk kita ada rasa sayang sama kita punya hutan. It's a really good early step. Tidak pasti macam mana besar akan ini hashtag bully pigi, tapi saya harap ya, kita boleh semai rasa sayang kita sama hutan kita. Tidak banyak sudah hutan kita yang tinggal nih. Pelan-pelan kita develop itu rasa sayang sama alam sekitar kita. Jadi satu kali lagi ya, thank you each one of you. Saya bukan siapa-siapa, saya bukan influencer ke apakah. Again, saya di sini mau belajar sama-sama. Untuk hari ini saya rasa itu sajalah. Thank you, bye. When I said ooh, I'm blinded by the lights. No, I can sleep until I feel your touch. I said ooh. Tidak bisa ini banyak yang tanya begitu kan. Saya sudah pernah cerita pasal ni ular bani. Ini banyak kawan-kawan yang baru. Oke, tidak apa. Saya explain balik kah. Sebelum tuh, kalau kamu sudah follow saya pasal ular kapak tuh, 1 bulan sudah. Diam. Dia masih di sini lagi guys, tempat yang sama. Tuh, nah dia masih tempat yang sama. Kurus sedikit sudahlah. Oke, balik sama soalan dia. Ini ular, dia berbisa juga, mildly venomous. Maksud dia punya bisa cukup untuk mau kasih bunuh, dia punya makanan saja. Macam insek kecil, tikus kecil, katak kecil. Kalau sama orang, dia gatal-gatal sedikit sajalah, tapi dia masih berbisa lah. Cuma orang yang ada alahan teruk sama insect bite, atau allergic begitu, kena hati-hatilah sebab dia boleh bagi kamu anaphylactic shock. Untuk orang yang ada allergic, janganlah kamu pergi pegang ni ular. Ramai juga yang tanya menggigit kayak itu, mematuk kayak itu kan. Again saya explain. Dalam bahasa Melayu, kalau ular kita panggil pagut, memagut. So ini memagut kan tidak? Sudah nama dia ular, memang dia akan memagut lah. Cuma dia jenis yang santai, dia tidak agresif. That's why dia tidak serang saya. Kadang dia menyerang juga nih. Cuma kalau dia pagut, berdarah sajalah. Tidak juga terlampau sakit. Ini bukan ular kapak. Dia ular daun saja. Saya rasa cukup sudah jasa dia nih. Kita kasih lepas dia lah kan. Tapi saya kasih tengok untuk educational purpose saja. Tapi ya, alah comel. Tengok bang. Astaga. Bye ular. Thank you. Panjang kan? Oke, selamat sudah dia. Jadi saya rasa untuk hari ini itu sajalah. Thank you, bye.
minta maaf tuan-tuan dan puan-puan, tadi ada sedikit masalah teknikal. So kita teruskan balik. Tadi saya dah bagi introduction bersama kita dalam live di FB Jabatan Perdagangan Malaysia. So kita teruskan. Perkenalkan diri. Ya. Carabao Monster. Okay. Carabao Monster. Ya, saya tunggu di sini kan. Hello, good morning everyone. Selamat pagi semua kawan-kawan. Nama saya Carabao Monster yang di dalam TikTok tu lah. So saya kamu kenal sebagai seorang ranger. Nama betul saya Priscel Sharon Jamain. Priscel Sharon Ya. Jamain. Sedap nama tu. Oh. Saya berasal dari kaki gunung di Kundasang, membesar di sana. Awal pendidikan di sana SK Kauluan, sekolah menengah di Sekolah Menengah Kundasang, and then dapat sambung pendidikan di college swasta, Uni Razak dalam apa sudah itu ijazah pengurusan perhotelan dan pelancongan. So sekarang saya kerja di Shangri-La Rasaria Resort di Tuaran sebagai seorang ranger hutan. Okey. Ya. Oh, interesting, daripada perhotelan tapi kepada ranger hutan. Ya. Berbeza sikit, tapi saya rasa ada juga kain mengain kan? Ada juga kan? Ada. Masih boleh guna lagi kan apa yang kita Sharon belajar dulu ke apa sekarang ni? Sebab hutan yang saya kerja sekarang tu hutan dalam bidang pelancongan. So sedikit sebanyak memang adalah. Ada. Oh, that's good. Bagus. Okey. Saya rasa ramai yang nak tahu sekarang ni. Dan saya rasa yang mana tak tahu tu nak tanya juga. Kenapa pilih Carabao Monster? Apakah cerita di sebalik dia tu? Okey, Carabao Monster ni saya sudah guna lama. Bukan di TikTok saja. Di TikTok saya masih baru. Baru 6 bulan begitulah. Awal bulan 4. Carabao Monster ni saya guna dari Instagram, saya sudah guna. Sebab in real life, di hidup saya betul-betul pun orang panggil saya Carabao. Carabao tu kerbau lah. Yeah. Banyak orang tanya apa itu Carabao kan? Maksud dia kerbau lah. Saya kena panggil kerbau sebab saya tidak berpeluh. Jadi ya, saya trekking macam mana jauh pun, saya tidak perlu. Jadi kena panggil kulit kerbau, jadilah Carabao. Jadi saya selesa guna tu sebab dia macam kawan-kawan panggil saya. Okey. Ya. Monster kasih sedap sikit tu Carabao. Okey. Macam mana Sharon boleh bermula sebagai seorang ranger ni? Adakah daripada keluarga yang suruh ataupun memang hidup Sharon ni memang minat daripada kecil, memang suka hutan, memang suka binatang. Macam mana bermula dia sebagai ranger ni? Okey, dia panjang cerita dia ni. Ceritalah. Boleh cerita kan? Panjang pun tak apa. Sebelum kerja di Shangri-La, saya kerja dengan satu company lagi. Nama dia Ability Expedition. So Ability Expedition dengan Shangri-La Rasaria Resort ni, dia business partner. So ini company dia provide satu activity, wall climbing, which is very close to the hutan di Shangri-La Rasaria Resort. So first saya kerja di sana, and then ada bos besar di sana discovered yang saya ada itu passion bercakap pasal hutan, walaupun saya tidak jaga hutan waktu itu. And then Mr. Sail Jamaluddin nama dia, dia cakap kalau kamu berminat boleh try apply jadi ranger. Saya tidak tahu pun saya ada minat itu hutan, tapi ya sebagai orang kampung kan, hutan sama orang ni dekat lah. Jadi minat tidak minat, kau tetap akan ada itu basic pengetahuan pasal hutan kan. So and then atas cadangan senior ranger yang lain, try lah. Saya try and then saya jadi ranger lah. Pegang-pegang haiwan, pegang-pegang ular tu memang minat ke macam mana? Oh bukan, saya pun tidak berani pegang ular. Dulu bukan berani sangat pegang ular. Kenal ular mana bisa, tidak bisa pun saya tidak tahu. Tapi bila kita sudah kerja dekat dengan hutan, mau tidak mau kita kena belajar kan, betul kan? So knowledge plus experience, and then jadi berani lah. Pernah ke kena sengat ke, pernah kena patuk ke dengan binatang-binatang berbisa ni? Sengat tu biasalah, penyengat, kalau jengking tu benda biasa. Kalau kena pagut ular, pernah juga, tapi bukan yang bahaya untuk manusia lah. Kemarin baru ada, tapi hilang sudah bekas dia. Oh, baru kena? Baru kena kemarin. Aduh, hai. Kalau saya ni, saya dah lari. Saya nampak ular sini, saya
The other way. Kenapa kamu takut ular? Memang tak tahu, saya memang geli ular. Bukan takut, saya geli. Ada pengalaman? Kita pula kita tanya. Tak ada pengalaman, cuma mungkin ular tu kita nampak sebagai satu yang benda yang slimy kan. So saya geli, bukan takut pun sebenarnya. Atau sebab orang dulu bagi tahu jangan dekat dengan ular. Mungkin juga. Itu pun mungkin juga. Tapi ular berbisa ke tak berbisa ke sama takut juga. Kan? Ya, nama dia ular kan. Kan, orang pada ular. Di tempat kerja Sharon, sebagai ranger ni, Sharon seorang je wanita kan? Sekarang iya. Ya. Saya satu orang saja. Kami ada 6 orang. Sekarang saya satu orang saja perempuan lah, ya, wanita. Wanita. Perempuan. Perempuan lah. Kalau Bukan kami wanita. perempuan. Orang sampai bilang perempuan. Sama lah tu. Kalau wanita yang cantik. Kalau perempuan yang lebih cantik. Perempuan lebih cantik. Kalau Sumanda? Paling cantik. Paling cantik. Ya. Okey. So, apa nasihat Sharon kepada adik-adik kita yang kat luar tu yang mahukan kerjaya seperti Sharon, especially kepada wanita, kepada perempuan. Apa nasihat Sharon? Nasihat saya untuk macam saya punya followers di TikTok ni kan, dia banyak generasi yang masih muda atau ibu bapa yang ada anak-anak yang masih kecil lah. Jadi ramai yang tanya macam mana mau jadi ranger, kenapa jadi ranger, kau perempuan kenapa jadi ranger kan? So jangan kasih limit diri kamu itu perempuan untuk buat benda yang macam lelaki saja boleh buat lah. Kalau mau jadi ranger, paling penting itu minat. Yeah. Minat sama kita punya hutan, and then sama kita punya tempat lah. And then yang kedua tu, kalau boleh dapat formal education, belajar pasal hutan setinggi mana, and then yang lain tu boleh pelan-pelan belajar lah. Ya. Macam pengalaman nanti dalam hutan ni Ya. akan mengajar kita jugalah kan? Ya. Kalau kerja dekat dengan hutan ni, paling penting dia punya experience, day to day experience. Kalau belajar knowledge macam mana banyak pun, kalau tidak guna itu experience, dia akan hilang begitu saja. Betul? Ya. Betul. So kalau nak jadi ranger ni kena ada keberanian, minat. Minat penting. Minat penting. Ya, berani itu boleh datang belakang. Oh. Yang penting ada knowledge. Aha. Knowledge tu 30%. And then experience. Experience maksud dia ada orang ajar one on one. And then kamu practice setiap hari. Okay. Begitu. And then the rest boleh follow. Keberanian tu belakang. Kau tidak akan berani kalau kau tidak tahu. Betul. Ya. Betul. Kita kena ada minat tu dulu. Ya, minat tu penting. Sebagai seorang TikTokers, Ya. siapa yang memberi inspirasi kepada Sharon? Adakah ada mana-mana TikTokers yang memberi inspirasi kepada Sharon untuk lebih ke arah TikTok ataupun macam memang Sharon sendiri, itu semua Sharon sendiri? Oh tidak, saya ada TikTok disebabkan PKP lah kan. Bila PKP orang cakap kerja dari rumah. Jadi saya tidak boleh bawa hutan balik ke rumah kan. So the best thing I can do is explain benda-benda kecil secara digital, post pergi TikTok. So ya, saya ada orang yang saya rasa saya mau jadi macam dia begitu kan. Dia TikTokers dari Australia. Nama dia Sid Adventure. Jadi saya follow dia, saya mau jadi macam dia, perkenalkan tempat dia, just melalui TikTok. Sebab kita tidak boleh buat begitu sudah in real life because of PKP. And then jadi di Sid TikTok Adventure. lah. Ya, Sid. Ya. Kalau zaman saya dulu, tapi dah meninggal orang ni, Steve Irwin. Steve Irwin. Memang saya minat tengok dia. Steve Irwin? Australian juga ya, kan. dia Australian. Dia pun dah meninggal, tapi turun kepada anak-anak dia. Haiwan apa yang pertama sekali Sharon pegang? Yang hidupan liar. Hidupan liar lah. Itu domesticated. Okey. Macam saya cakap, saya datang dari kampung. So, family saya ni buat dari keluarga bertani. Traditional farming lah orang cakapkan. Jadi dia dekat dengan hutan kan. So, ya, paling awal saya boleh ingat sekarang tenggiling. Tenggiling? Ya.
Tahu tenggiling? Tahu yang berpusing tu kan? Berguling tu kan? Ada sisik. Ha-ha. Ya. 23 tahun yang lalu status konservasi dia belum macam sekarang. Dia senang lagi kena jumpa. Okey. Tapi sekarang susah sudah kena jumpa tenggiling. So tenggiling was my first wildlife lah. Pegang dia bare hands begitu. Memang itu yang first wildlife dia pegang. Ya. Yang paling bahaya? Paling bahaya bahaya in term of apa? Bahaya dari Like- segi macam yang boleh bunuh kita lah. In a way. In a way. Sekarang saya paling bahaya saya handle ular sendok lah. Itu saja. bahaya sangat. Tapi itu kena ada proper punya equipment. Saya tidak akan sentuh dia bare hand lah. Dia kena proper training lah. Okey. Ya, itu saya berani. Okey. Macam mana penerimaan keluarga Sharon? Penerimaan keluarga, right? Ranger hutan, kalau dalam keluarga saya itu dia bukan sesuatu yang asing. Ya, sebab dia dalam keluarga saya ada beberapa orang, uncle saya itu memang ranger Sabah Park. Okey. Jadi dia satu term yang tidak asing, cuma memang ada sedikit kebimbangan lah awal-awal. Sebab ya saya perempuan, ya. Stigma tu masih ada Ya, kan? stigma tu masih ada. Masuk keluar hutan, tahu risiko di hutan tu macam mana. Jadi ya. Maksudnya Sharon bukan yang pertama jadi ranger hutan. Oh bukan. Maknanya ada lagi keluarga-keluarga yang Sudah ada yang lebih dulu. Ya, ada contoh yang baik. ada contoh yang baik, baguslah. Sebagai seorang TikToker, saya rasa Sharon ada 260,000 follower dan like paling banyak 2 juta. Views paling banyak 2 juta kan? Ya, ada satu video sampai 2 juta, 2.4 juta. Dan semestinya saya rasa banyak komen yang Sharon terima. Setiap hari, setiap kali posting Sharon banyak tu. Adakah Sharon dapat komen-komen yang negatif daripada follower, daripada viewers tu? Okey. Pengguna social media dengan negatif komen itu terlampau dekat sudah kan, betul. terlampau sinonim. Tapi negatif komen ni ada dua. Mestilah saya pun ada dapatkan. Negatif komen ni ada dua. Satu dia toksik, satu dia konstruktif. Kalau toksik saya tidak fikir dua kali. Saya ignore atau block saja. Yang konstruktif tu kalau dia boleh buat saya kasih bagus, saya punya platform lebih bagus, of course saya akan layan dia lah. Belajar muhasabah diri, and then pelan-pelan belajar, of course terima juga lah negatif komen. Ya. Of course, memang banyaklah negatif komen, tapi atas kita jugalah untuk menerima macam mana, how do we respond? Yes, betul. Sebab kita punya respon saja yang kita boleh kontrol. Selebihnya kita tidak boleh kontrol. Betul. Ya, begitu. Dari awal Sharon tahu ke baru dah lama baru macam boleh terima benda-benda macam ni? Saya tahu itu negatif komen tu dari sudah lama kan ada social media. Cuma pergi tempat saya tu tidak pernah. Sebab sebelum ni saya bukan orang yang dikenali. Jadi Yalah. ya, begitu. Okey, sebelum ini Sharon ada cerita tentang bila time PKP tu, your house is the jungle. Ya. Your house is the jungle. Ya. Adakah perbezaan bila PKP sekarang dah dibuka, dah tiada PKP lagi, perbezaan di hutan tu macam mana? Cara hidupan liar tu, sebab ramai orang dah datang dengan masa tu ramai tiada lagi pengunjung di hutan. Adakah perbezaan? Ada. Bila satu hutan kan kita tidak banyak pelawat lah begitu kan. Of course dia punya hidupan liar akan berkeliaran lagi free and easy berbanding ada orang lah. Ya, time PKP tu lain dia punya suasana di hutan. Sekarang yang ada orang pun lain sudah. Tapi Lain dari segi macam mana tu? Adakah binatang tu lebih berani keluar? bukan lebih berani keluar. Macam ada ayam hutan kan. Kalau ada orang dia tidak keluar. Jadi since kurang orang sekarang,
kita boleh nampak dia keluar sikit. Contoh dia bukan di tempat kami sajalah. Di Pulau Gayak pun begitu. Ada tabun hutan kan, dia keluar hanya selepas PKP. Selama ini dia tidak keluar langsung. Padahal dia ada di sana saja. Ya. Okey. So banyaklah kita akan nampak nanti haiwan-haiwan yang pelik kan? Haiwan pelik? Yalah, macam saya ada nampak yang Sharon tunjuk tu yang warna merah yang macam ulat tu. Warna merah ulat? Dalam TikTok Sharon ada warna merah Sharon. Saya tak tahu either it's haiwan atau it's flora. Warna merah iya. Macam ulat tu. Ada. Dia akan sentiasa ada di sana. Cuma perlu mata yang betul untuk cari dia. Kan? Ya, begitu. Tapi Sharon ni saya tengok ada asal orang suruh cari je mesti dapat. Itu magic. Mesti dapat. Ya, macam mesti ada kan. Tapi kalau kamu perasan itu komen kan sudah lama saya simpan. I've seen this before. But then when I see it in the future baru saya ambil, balas, rakam macam tu. Binatang paling pelik Sharon pernah jumpa? Paling pelik Di hutan yang Sharon jaga. Trilobite beetle. Apa tu? Trilobite Tak beetle. bawa kan? Tidak. Kenapa dia pelik? Sebab betina dia line form, jantan dia line form. So Totally different ke? yeah, totally different. Tapi spesies yang sama? Satu macam ulat, satu macam kumbang. Tapi begitu. spesies yang sama? Ya. Oh, baru tahu. Yeah. Every day is a learning day. Okey, betul. Okey, sekarang kan Sharon, Ya. lepas PKP ni, kita tengok banyak betul trend orang pergi bercamping. Masuk hutan dengan family dan kawan-kawan. Apa nasihat Sharon kepada orang pergi camping tu supaya respect the jungle? Macam mana nak buat tu? Okey. Kita sebagai manusia, kalau pergi hutan tu kita tetamu saja. Betul? Betul? Ada yang tinggal di sana, yang kita nampak dan kita tidak nampak. So kalau kamu datang di hutan, berlakulah seperti tetamu. Tetamu maksudnya? Jangan buat onar, jangan rosakkan alam. Ya. Jangan tinggal sampah. Sampah lah paling. Kalau itu kamu bawa keluar. Betul. Jangan kasih tinggal. And then sekarang setiap hutan yang orang masuk ni, dia kena jaga. Jadi kalau kena jaga, pergilah jumpa orang yang menjaga dulu, baru masuk. Jangan suka-suka masuk. Betul. Untuk keselamatan diri sendiri. Betul juga tu. Ya. Oh, banyak input ni. Banyak kah? Okey, kepada viewers, kalau ada soalan-soalan yang nak ditanya, sila tanya. Mana tahu nak tahu pasal Sharon ke, nak tahu pasal hutan ke, nak tahu pasal binatang liar ke, sila tanya. Kita boleh bacakan untuk di sini dan mungkin Sharon boleh jawab. Ya. Ada soalan tak? Soalan dari Facebook. Soalan dari Facebook. TikTok adakah? Kenapa berdiri? Oh, kami selesa berdiri. Saya mau kirim salam. Ranger mana? Mau jadi ranger kena ada minat dulu. Ya. Rila. Hai Sharon, share dulu pengalaman apa dibilang tu? Mana tadi? Pengalaman indak siuk. Oh, Ndak Siuk. Pengalaman Ndak Siuk tu. Pengalaman indak siuk, kalau saya bukan sebagai ranger lah, sebagai seorang yang sentiasa masuk hutan, yang tidak siuk tu kalau cuaca dia tidak bagus. Tak bagus tu macam mana? Hujan? Contoh dia, hujan okey. Ribut. Oh. I mean kuat angin lah. Kalau kuat angin dia memang tidak selamat lah di hutan. Kiri kanan kayu jatuh, itu tidak siuk. Tapi yang selebihnya dia okey. Ada kecederaan ke apa kemalangan yang Sharon dapat di hutan masa dalam ranger ke masa masuk hutan biasa-biasa? So far syukur lah, belum lagi. Belum lagi. Ya, palis-palis. Belum lagi. Belum lagi. Okey lah. Ya. Sikit-sikit pun ada cedera. Kalau Luka takat jari ke? luka jatuh tu adalah benda biasa dalam hutan. Siapa tidak tercalar tu bukan masuk hutan. Oh, ada. Ada yang tak tercalar tu. Tapi ya kalau yang cedera teruk sangat tiada. Tiada lah kan? Tiada, ya. Okey, syukur. Ya. Ada lagi soalan tak? Apa tadi saya baca ada qualification mana?
Kena ada qualification apa untuk jadi ranger hutan? Okay, qualification. Soalan daripada Nurul Zain. Nurul Zain. Qualification bagus kalau kamu ada pendidikan tinggi dalam conservation hutan, dari diploma pergi ijazah, apa itu semualah. Tapi contoh saya tiada tu semua. Yang saya ada minat saya. Jadi either ada atau tidak, kamu masih boleh apply jadi ranger. Ya, ada yang tanyakan ranger hutan ni kerajaan saja kah? Oh, tidak. Jawapan dia tidak. Ranger hutan ni ada sektor swasta, ada sektor kerajaan. So, kamu akan kena hire based on kamu punya knowledge and skill. Ya, so setiap hutan lain dia punya job requirement. Tidak semestinya kamu ada itu pendidikan, tapi lebih baik kalau ada lah. Kalau dia masuk sebagai ranger hutan, masuk sebagai ranger hutan tu kita bekerja sebagai apa? Sebagai kalau adakah kita terus masuk dalam konservasi ataupun kita tengok sebagai kita mari kita pegang tidak. Ranger hutan ni ada dua tugas dia yang besar lah. Satu, dia sebagai seorang yang jaga hutan dan isi dia. Kedua, dia jaga dia punya visitor. Visitor dia termasuklah pelancong atau penyelidik atau siapa-siapalah yang mau masuk di dalam hutan. So of course kalau kita masuk, macam saya cakap, dia kena ada step by step lah qualification dia. Kalau kamu tahu trail, kamu akan buat trail lah macam tu. Kalau kamu tidak tahu, kamu buat lain. Ranger punya skop kerja ni besar. Kalau kita cerita satu hari pun tidak habis. Ya. Satu hari kita buat satu hari pasal ranger je. Boleh. Ada soalan lain? Ada soalan lagi? Kalau tiba-tiba hujan lebat dalam hutan, better teruskan perjalanan atau tunggu sampai hujan berhenti? Siapa tanya soalan ni tadi? Tengok. Oh. Nur Shirin girl. It depends lah. Kalau kamu punya destinasi itu jauh, teruskan perjalanan. Okey. Tak payah berhenti? Ya, sebab kalau di hutan jauh kan, tidak bagus kalau kemalaman. Ya, begitu. Maksudnya kalau dalam perjalanan tiba-tiba hujan, jangan berhenti, teruskan? Terus saja. Walaupun ada tempat berteduh? Bolehlah berteduh. Kalau jumpa tempat berteduh, berteduhlah. Berteduhlah, ya. Tapi kalau masuk hutan ni kan tidak semestinya lama, bah. Ada yang sejam, 2 jam, ada yang berhari-hari. So it depends. It depends. Selain daripada hutan di Sabah, hutan mana lagi Syarah pernah masuk? Hutan di Sarawak. Hutan di Borneo lah. Ya, saya sudah pergi Mulu, naik Pinnacles Mulu. Ya, saya suka masuk hutan. Ada perbezaan ke hutan? Okey, perbezaan hutan yang lepas, yang besar dengan hutan yang Sharon jaga? Ada. Hutan ni ada primer, ada sekunder. Ada juga. Ada. Color aja ada primer, sekunder. Ada. Primer pun ada yang virgin, ada yang tidak virgin, begitu kan. So, ya, perbezaan dia ada. Ekosistem dia berlain, jenis pokok dia lain, risiko dia pun lain. Ada. Ya, ada. Banyak perbezaan dia lah. Banyak. Saya ingat sama semutan. Sama juga. Berperlu juga kalau masuk. Okey, ada soalan lain. Ni. Ada kata-kata dorongan untuk anak-anak muda yang mahu menjadi ranger, terutamanya perempuan. Ada tak? Kata-kata dorongan, macam yang saya cakap tadi, dia satu pekerjaan yang lasak, iya. Tapi kalau ada minat, jangan kasih tinggal itu minat. Keep polish itu minat, dia boleh juga tuh. Ya, sebab sekarang tidak ramai orang tahu ranger hutan itu wujud. Yang dorang tahu dari movie Jirisan. Movie apa? Jirisan. Movie Korea. Okey. Drama Korea. Ya. So, ya, ini pekerjaan wujud. Perempuan bukan perempuan, boleh. Masuk. Ya, boleh. Yang penting minat. Yang penting minat, ya. Saya pun sebenarnya baru first time saya jumpa ranger perempuan. Betul. Selama ni saya pergi masuk hutan mana-mana pun semua lelaki.
Oh, kamu bertua lah Bertua, kalau gitu. amat bertua hari ini. Amat bertua jumpa Sumanda sebagai seorang ranger. Iya. Baik, kita Sharon pun dah macam dah banyak follower, banyak viewer dalam media sosial. Apakah nasihat Sharon kepada yang baru nak masuk dalam media sosial, baru nak berjinak-jinak dalam media sosial, apakah adab-adab yang perlu ada sebagai seorang sosial penggemar media sosial ataupun penggiat media sosial ni? Penggiat media sosial lah. Ada Okey. adab-adab ke, ada atau tutur cara ke yang betul, ataupun what do's and don'ts lah. Okey. Saya cuba dari Yes, pendapat saya yes, sendiri ya, lah betul. kan. Boleh kan? Okey. Media sosial internet ni kalau zaman sekarang dia sesuatu yang sangat biasa sudah kan. Post lah apa kamu mau post, apa kamu suka, ikut kreativiti masing-masing. Tapi mesti ingat internet ini forever. Jadi baik buruk dia forever. Jadi sebelum post something, fikir dulu apa kesan dia jangka masa panjang, terutamanya yang masih muda. Nanti mau kerja, kalau orang cari post kamu lama, apa kesan dia? Ya, betul. Begitu. Sebab dalam internet tak boleh hilang. Tidak hilang, dia forever. Mungkin dia akan hilang, dia viral hari ini, diam sekejap, 2 tahun akan datang, dia keluar lagi. Balik, kan? Ya. Kalau benda baik, baiklah. Kalau benda Kalau buruk, buruk lah. ya, betul. Akan ingat sampai bila-bila. Betul. Okey, memang itu pun kita nasihatkan semualah kepada anak-anak kita pun, whatever you want to post, make sure posting tu satu yang bermanfaat. Saya ada pernah dengar seorang influencer dia bercakap, dia kata as an influencer, sebagai seorang influencer, atas kita untuk influence orang itu untuk influence yang baik ataupun influence yang buruk. Atas kita juga. So bergantung tepuk dada, tanya selera. Betul. Alright. Akhir kata. Oh, lega kan. Akhir kata. Sharon, kepada peminat-peminat Sharon, kepada peminat-peminat Carabao Monster, akhir kata. Menyanyi. Oh. Sebelum tu Sharon, ada orang request lah. Ada orang request untuk Sharon. Saya pun pernah dengar Sharon menyanyi dalam TikTok. Tolonglah menyanyi. Apa kau lagu? Oh, saya boleh juga lah. Apa mau Ada, nyanyi? siapa request tu? Tadi ada orang request. Mau nyanyi Lagu apa yang Sharon nyanyi dalam tu? saya lupa sudah. Ada. Mau nyanyi lagu patriotik. Oh, boleh? Lagu patriotik. Lagu tu lah, lagu yang Sharon nyanyi tu. Merah mubar tidak apa. Apa lagu Adi deh? Kalau kena suruh saya tidak pandai nih. Senyum seindah surya yang membawa cahaya, senyumlah dari hati, duniamu berseri. Senyum umpama titian dalam kehidupan. Kau tersenyum, ku tersenyum, kemesraan terjalin. Okey, itu sudah. Saya tidak hafal sudah. Kalau Sorry. dalam hutan ni nyanyi, Sharon menyanyi ni, burung-burung semua datang ni. Tidak meremang. Meremang. Tidak boleh nyanyi. Jangan, tak boleh. Main. Pantang larang lautan. Boleh. Saya Main. pantang larang lautan, jangan menyanyi. Nanti orang lain akan menyanyi. Ada ikut menyanyi. Ada ikut menyanyi. Baik, jangan menyanyi. Baik, Sharon, kata-kata terakhir, nasihat-nasihat ataupun kepada peminat-peminat Sharon. Okey. Saya tidak cakap dorang peminat saya lah kan, boleh kan? Macam saya cakap, saya di TikTok mau belajar bersama. Thank you so much sebab kamu saya ada di sini hari ini. This is very new for me. So thank you bagi saya peluang untuk ada ini pengalaman. Ya, apa-apa selepas ini semua disebabkan kamu. Saya di TikTok mau belajar, kita sama-sama belajar. Kalau saya salah, tolong kasih betul kan? And then, ya, saya rasa. And then, terima kasih Japan sebab jemput saya ini program. This is very new for me, and this is something good for me as well. Oh, pleasure. So, ya, saya rasa itu sajalah untuk hari ini. Ada apa-apa lagi? Ada apa kalau Sharon mau cakap last sekali untuk Jadi, ada orang minta?
Oh, ada yang minta tagline kan? Ya, itu salah satu orang tunggu saya buat itu. Boleh. Jadi, boleh sudah? Boleh? Jadi, saya rasa untuk hari ini itu sajalah. Thank you, bye! Okay.